Korang nak tahu cara membuat karakter kartun dengan hanya 3 tools mudah menggunakan Adobe Illustrator? Tonton video ini sampai habis. Okay, hai. Assalamualaikum guys. Kembali lagi bersama aku dalam YouTube channel aku, Muhammad Zae. Pada video tutorial kali ini, aku akan berkongsi cara membuat karakter kartun dengan hanya 3 tools mudah menggunakan software Adobe Illustrator. Untuk tool yang pertama, aku akan gunakan pen tool. Dan tool yang kedua, aku akan gunakan shape tool. Dan yang ketiga adalah pathfinder. Kalau tak ada dekat sini, korang boleh tekan window dan pilih pathfinder. Okey. Tanpa melengahkan masa, jom kita start. Mula-mula aku akan buat bentuk muka menggunakan ellipse tool. Okey. Pilih warna muka. Alright. Dan menggunakan ellipse tool juga aku akan buat telinga. Zoom in sikit. Dan aku akan copy Ctrl C dan Ctrl F untuk paste in front. Dan aku resizekan sedikit kecil untuk bahagian shading telinga ya. Dan tukar warna sedikit gelap. Select bahagian luar dan bahagian dalam telinga ni, kemudian right click, arrange dan send backward. Seterusnya kita akan duplicate dengan cara menggerakkan ke arah yang kita nak sambil tekan alternate, kemudian lepas. Okey, dah dapat telinga. Sekarang kita buat bulu kening dengan menggunakan pen tool. Macam tu. Alright. Ubah warna hitam. Dan kita letak atas muka. Seterusnya, menggunakan ellipse tool, aku akan buat mata. Okey. Warna putih. Dan aku akan copy dan paste untuk bahagian anak mata Dan satu lagi untuk warna hitam. Alright. Seterusnya aku akan buat sedikit efek cahaya pada mata. Okey, dah dapat mata. Kita akan right click, transform, reflect untuk membuat bahagian mata sebelah kanan. Kita tekan copy dan kita drag ke sebelah kanan. Okey. Ni kita boleh reflect juga mata untuk mendapatkan efek cahaya yang betul lah datang dari arah kanan. Seterusnya pada bahagian muka aku akan buat sedikit shadow. Caranya aku akan copy bahagian muka dan paste in front. Dan aku akan kecilkan sikit bahagian hadapan. Dan bahagian belakang aku akan warnakan dengan warna yang lebih gelap. So dapatlah efek shading dekat situ. Seterusnya aku akan buat hidung menggunakan ellipse tool. Satu bulatan dan bulatan yang kedua untuk tekan alternate untuk copy. Select kedua-dua shape tadi dan menggunakan pathfinder pilih minus front. Okey. Kemudian letak saja pada atas muka. Seterusnya mulut menggunakan ellipse tool juga. Dan pilih minus front. Untuk membuat lidah,
Masih lagi menggunakan ellipse tool. Senang pakai satu shape je semua ni. Alright, untuk memotong bahagian lebihan shape ni, aku akan copy bahagian mulut dan paste. Kemudian aku akan select sekali dengan bahagian lidah tadi dan pilih intersect pada pathfinder dan dapatlah bahagian lidah sahaja. Ubah warna merah. Seterusnya saya drag lah, letak pada mukanya dan buat satu efek shading pada bahagian dagu. Okey. Tinggal rambut pula. Rambut aku akan gunakan pen tool. Gunakan pen tool. Sangat mudah guys. Hanya drag dan kembali dan gambar kartun kita tak perlu nak detail, just buat sahaja. Alright, kita tukar kejap stroke untuk nampak. Okay. Alright, senang je guys. Memang sangat-sangat senang. Dan apabila kita dah siap satu ekspresi muka ni, dengan sekelip mata juga kita boleh buat kepada banyak ekspresi lain. Okey, sekarang kita warna rambut hitam. Alright, dah dapat satu ekspresi muka, which is ekspresi gembira lah. Okey, kita nak ubah kepada ekspresi marah. Duplicate dulu dan aku akan tukar kening, buat padam yang asal dan buat kening yang baru menggunakan pen tool. Simple saja. Okey, adjust sikit untuk okey. Seterusnya just boleh rotate sikit untuk lagi nampak kegarangan dia tu kegarangan. Okey. Seterusnya aku akan buat lapisan atas mata macam ni dan warnakan dengan warna kulit. Alright, pelik sangat ni. Tak apa, boleh adjust boleh adjust je. Korang boleh adjust je macam mana yang korang nak. Dan kita copy, reflect copy, letak pada bahagian sebelah lagi. Okey, dan kita akan ubahkan mulut ni mulut aku akan gunakan ellipse tool. Alright, aku akan buat satu lagi ellipse tool untuk membuat lidah.
Sama, same proses macam tadi. Copy bahagian mulut dan pilih lidah, pilih pathfinder dan intersect. Kemudian kita ubah warna lidah. Terusnya kita pilih dan kita letaklah pada atas bahagian muka ni. Ini kita ubah sikit. Alright. Dah dapat dua ekspresi muka. Seterusnya kalau korang nak buat ekspresi sedih. Okay. Untuk ekspresi sedih, dia punya bulu kening aku akan terbalikkan dan sedikit ke bawah. Dan menggunakan pen tool membuat lapisan atas mata warna kulit. Sorry, turunkan bawah sikit. Drag. Copy untuk sebelah ini pula. Okay. Dan takkanlah muka senyum kan kalau dah sedih. Sedih, kita akan buat mulut yang sedih. Warna hitam. Kalau sedih, kita buatlah air mata sikit menggunakan pen tool. Zoom in sikit. Alright. Easy. Simple je. Buat warna biru. Okay. Dah dapat efek sedih Kalau nak lagi ni kita boleh adjust lah yang mana patut. Kita buat macam ni ke, kita letak sebelah sini. Lebih realistik lah. Tidaklah realistik tapi nampak mood sedih tu. Okay. Seterusnya kita buat efek apa pula? Efek tu, bukan efek, ekspresi. Maafkan saya. Kita akan buat ekspresi wink. Orang cakap kenyit-kenyit mata. So untuk kenyit mata, better kita just copy yang ini sebab dia dalam mood happy Just kita hapuskan bahagian mata ni dan kita buat kenyit mata menggunakan pen tool. Alright. Okay, simple.
Ini kita turunkan sikit dan kita turunkan sikit. Okey. Dah dapat 4 ekspresi wajah. Mudah bukan? Aku harap video tutorial kali ini dapat membantu korang untuk menghasilkan karakter-karakter kartun yang korang inginkan. Sampai di sini sahaja dulu video tutorial aku pada kali ini. Terima kasih aku ucapkan pada yang sudi menonton dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Sampai berjumpa pada video akan datang. Assalamualaikum.